Okay, so kita akan start dengan satu soalan. Boleh baca dulu soalan tu. A closed right circular cylinder container. Saya tak discuss soalan yang mudah ataupun yang sangat susah. Saya akan discuss soalan yang moderate lah. So you guys can read the question first. Kalau tak dengar ataupun apa-apa, tolong bagi tahu ya. Okay, so jom tengok sama-sama dengan saya. We have a closed right circular cylinder. So soalan optimization dengan soalan rate of change ni dia mesti akan melibatkan beberapa bentuk. Contohnya bentuk yang selalu awak nampak dalam soalan adalah cone and also cylinder that we have in this question. Sphere. Okay, so those three bentuk ni kita boleh dapat dia punya volume dengan surface area punya formula dalam list of formula. It will be given to you lah. So there will be no problem for you to memorize all the 6 formula for cone, cylinder and sphere. You just have to know how to use it. So kalau dia menggunakan selain daripada ni yang susah, contohnya nak melibatkan elektrik ke, melibatkan formula fizik ke, dia akan bagilah formula tu. Tapi selain daripada 6 formula tu, yang 6 formula ni you can check with the list of formula. So that's why soalan, kalau awak tengok soalan tu berulang-ulang je. Closed right circular cylinder, inverted cone, right angle cone, tu semuanya itu semuanya adalah daripada tiga bentuk ni lah. Okay, cone, cylinder dengan sphere. Okay, dalam kelas saya juga saya ada bagi contoh cuboid dengan cube. So cuboid dengan cube ni dia tak bagilah formula sebab cuboid punya isi padu senang je kan. Cuboid punya isi padu just length times width times height. Cube punya pun sama length times width times height. Dan dia punya surface area pun kita boleh kira lah tanpa merujuk kepada formula pun. So those two are easy. So that's why dia tak bagi pun dalam kita punya list of formula tu. Okay, so selalunya cone, cylinder dengan sphere ni yang selalu ditanya. So you can refer the formula at the front page of your question paper. So back to our question just now. We have a closed right circular cylinder. So our subject dalam soalan ni adalah cylinder with radius R and height H. So the first thing that you need to do when you do a problem solving question adalah lukis. Walaupun lukisan tak cantik tapi cuba untuk lukis. So lukis cylinder. Nampaklah bentuk cylinder tu. Yang penting dalam cylinder mesti ada R dan mesti akan ada H. H adalah tinggi dia lah daripada tapak ke atas. So H tu adalah tinggi dia. So saya lukis ni nampak dia macam 3D. So R and to be constructed with volume 4000 cm3. So dia bagi dekat sini satu lagi maklumat, volume of this cylinder is 4000. Okay. The cost for the construction is RM1 per centimeter squared. So kalau awak nampak kat sini per centimeter squared, sebenarnya dia tengah cerita pasal area for the curved surface. While RM2 per centimeter squared for the top and bottom surface. So maksudnya bila kita buka, so kalau awak ada botol Pringles tu ke, botol yang Mr. Potato tu ke, ataupun I-tin tu, kalau kita buka keratan rentas dia, maksudnya kita buka permukaan dia untuk buat satu silinder ni, dia sebenarnya berasal daripada
Okay, satu kertas, satu bentuk empat segi ni, dan atas bawah dia adalah square. Okay. Sebab tu formula untuk surface area bagi silinder, surface area bagi silinder adalah ini, segi empat ni 2 pi r, ini h kita tadi. So 2 pi r h plus dengan luas dua bulatan ini. Dua bulatan 2 pi r squared. So ini area untuk bulatan, ini area untuk yang segi empat. Sebab segi empat kan panjang darab lebar. So 2 pi r h. So macam saya kata tadi, kalau awak tak pasti, awak boleh check dengan formula yang dia dah bagi dekat muka surat depan tu. So the cost of construction is RM1. Okay, yang saya tulis ni baru formula untuk surface area. Dia kata state H in terms of R and hence find the radius of the cylinder so that the cost of the construction is minimum. So siapa yang dia nak minimum? Yang dia nak minimum dalam kes ni adalah cost. So kita tak boleh nak guna formula volume, kita tak boleh guna formula surface area, kita kena guna formula cost sebab cost yang dia nak minimum. Okay, so ini soalan dia. Saya cuma keluarkan apa yang soalan tu bagi. So cost, okay, untuk buat segi empat tepat ni, dia kata RM1 untuk 1 cm square. So 2 pi r h darab dengan 1, darab 1. Untuk buat yang circle tu, for the curved surface is RM2 per centimeter cube for the curved surface. For the top and bottom surface ni. Top and bottom surface adalah RM2 per centimeter cube. So, formula untuk cost dah lain lah dengan formula untuk surface area. Kalau surface area, formula dia begini. So, untuk cost, formula dia adalah 2 pi r h plus 4 pi r squared. So this is the formula that you should get for the cost of the cylinder, which kita refer kepada surface area dia tadi. Okay, so kita tengok dekat sini. This is the formula for cost. Sebab dia nak cost minimum, so we have to differentiate cost. But then we cannot differentiate cost yet because we have two variables here. We have R and we have H. So bila kita nak differentiate, takkanlah dia jadi DC over DR DH. Takkanlah ada dua pula yang with respect tu kan. Tak boleh. So kita kena tengok relation di antara R dengan H. So untuk tengok relation kepada R dengan H, dia dah bagi satu information penting dekat mula-mula dalam soalan ni. Dia kata V must be equals to 4,000. So volume dia adalah 4,000 dan kita tahu volume untuk cone ada dalam list of formula tu. Volume untuk cone adalah pi r squared h. So pi r squared h, volume untuk cone pula. Volume untuk cylinder adalah equals to 4,000. So from here we can find the relation of R dengan H. So macam yang soalan minta dekat kita ni, soalan kata state H in terms of R. So to state H in terms of R, we will get 4,000 over pi R squared. So sebenarnya kita dah jawab soalan yang pertama dia state H in terms of R. So kita dah dapat lebih kurang 2 markah dekat situ untuk state H in terms of R. Paling minimum awak akan dapat 2 markah kat situ. And hence find the radius of the cylinder so that the cost of the construction is minimum. So that's why kita kena differentiate formula cost kita ni. So untuk differentiate formula cost, macam saya kata, kita tak boleh ada dua variable dekat dalam kita punya equation ni. So kita tulis balik C is actually equals to 2
pi r times H. So H kita dah dapat dekat atas tadi 4000 over pi r squared. Sorry kalau saya punya explanation agak slow. Saya cuma nak semua orang boleh nampak dan boleh faham saja. Kalau ada apa-apa nak tanya, terus tanya. So, sekarang awak dah nampak formula cos kita dah semua in terms of R sahaja. Dah tak ada H. Ada pun kita punya constant, which constant ni kita tak perlu susah hatilah untuk kita differentiate dia. So, kita boleh simplify lagi sebelum differentiate. Pi boleh potong dengan pi. 2 boleh darab dengan 4 jadi 8000. Dan R boleh potong dengan R squared ni. So, tinggal R to the power of -1 like that. So, when we have 8000 R to the power of -1, here we have 4 pi R squared. So, still samalah. Tak ada apa-apa dah nak disimplify. So, this is what we have here. So, when we have something like this, we can differentiate cos tadi. Baru boleh differentiate dapat DC over dr sebabnya semua variable ni dah in terms of r. So bila kita differentiate, we will get power bawa depan negative 8000 r to the power of -2 plus 2 bawa pergi depan 4 tu kita dapat 8 pi r. So this is your differentiation. So because of we want to see the cost minimum, so we have to find the critical point like what we did in 10.1. So DC over dr must equate with 0. So from there, we equate 8 pi r ni is minus 8000 r squared is equals to 0. So kalau bawa pergi sebelah, kita dapat 8 pi r is equals to 8000 over R squared. Okay. So R squared boleh naik atas. So R cube is equals to 8000 over 8 pi. So that we get the answer R is equals to punca kuasa 3 1000 is 10. Punca kuasa 3 pi is punca kuasa 3 pi lah. Okay, boleh tinggalkan jawapan macam ni ataupun boleh je terus kira. So this is your R when so this is your R yang kita dapat to see when the cost is minimum. So nak check betul tak R ni jadikan kita punya cost ni minimum. So kita boleh check using second derivative test. D squared C over dr squared. Awak akan dapatlah 8 pi tolak 16,000 R to the power of -3. So nanti awak masukkan, substitute R is equals to 10 over pi to the power of 3. Awak akan dapat D squared over C over dr squared is a positive value. So positive meaning that dia akan memberi nilai minimum. So we can conclude that R kita akan conclude that dia adalah minimum at R equals to 10 over cube root pi. 10 over cube root pi. So it's okay kalau awak rasa awak hanya dapat 20% atau separuh je daripada apa yang saya explain petang ni. Lagipun dah petang dan saya bincang soalan yang bukan kategori mudah, ni adalah kategori sederhana. So mungkin ada yang tak berapa faham, cuma saya simpulkan balik what we did here because we refer to the question, dia nak cost minimum. So cost akan jadi kita punya subject. So apa yang kita buat dekat atas ni hanyalah untuk dapatkan formula bagi C baru. Formula bagi C. And then
Bila dah masuk differentiation ni, sama je lah step dia dengan macam awak cari extremum point, critical point yang minimum maximum tu. So, bila dia nak cost minimum, mesti kita kena differentiate dan samakan dia dengan kosong and then dapat nilai R. Lepas tu tengok balik soalan dia minta apa, dia just minta the radius when the cost is minimum. So, tak perlu cari cost minimum tu berapa, hanya tinggalkan jawapan in terms of R tadilah yang kita dah check betul. R equals to 10 over cube root pi ni akan menghasilkan kos yang minimum. Kita check guna second derivative test tadi. Okey, boleh ke tidak check? Boleh je sebab dia ada satu saja jawapan dekat sini kan. R sama dengan ni, tak ada plus minus pun. So boleh kita tinggalkan terus je jawapan macam ni dan kata R tu minimum dekat situ, tapi sebab kita nak bagi tahu juga dia adalah minimum, kena nak check juga betul tak dia minimum, betul tak jawapan kita ni minimum. So that's why kita kena check juga dengan second derivative test. Tapi dapat sampai sini pun dah cukup baik dah. Dapat sampai 10 over cube root pi tu pun dah cukup baik dah. So always remember, bila soalan tu nak cost minimum, cost akan jadi kita punya subjek. Bila dia nak volume yang minimum, volume yang akan jadi subjek. Volume maximum ke? So refer back to the question. Siapa yang dia nak minimum, siapa yang dia nak maksimum. So itu akan jadi subjek kita and we have to work out the formula for that cost. Okay, boleh saya teruskan kepada soalan kedua? Okay, seterusnya. Boleh, Madam. Okay, thank you. A cylinder is inscribed inside a right circular cone. Kita dah lama sebenarnya tak ada soalan inscribe ni. Kalau awak perasan soalan inscribe ni ada dalam passes yang awal-awal dulu yang start daripada tahun 1999, 2000, 2021, 2021, 2001. Okay, so saya try juga buat satu soalan inscribe petang ni supaya kalau at least kalau keluar macam ni Khamis depan ni tak sampai seminggu pun lagi. Ni dah Khamis petang. Minggu depan awak exam Khamis pagi. Semana tahu kalau keluar soalan inscribe ni, at least awak ada idea macam mana nak jawab Okay, a cylinder is inscribed inside a right circular cone. Maksudnya siapa yang dekat luar? Yang dekat luar adalah cone. So, cone, let's say saya ada ini triangle bukan cone So kalau cone tu kalau cone tu sekejap saya padam dia punya ni. Kalau cone dia nampak macam 3D lah sikit. Macam tu. Okay. Lepas tu dekat luar dia cone, dekat dalam dia silinder. So let's say saya ada Okay, kurang macam tu lah. So ini adalah silinder saya. Lalu pun nak tukar colour dia tadi. So bila dia silinder, saya nak buat bulat sikit lah supaya nampak dia silinder. Kan. Okay, so silinder macam ni. So ini adalah maksud soalan tersebut. Macam tu. Okay, so anyway, a cylinder is inscribed inside a right circular cone. So right circular cone ni maksudnya dia bersudut tegak lah. Of course dia bersudut tegak, maksudnya sudut dekat tengah ni 90 darjah. Okay. The base of the cylinder is on the base of the cone. So sebab tu saya lukis base dia dekat sini tadi. So ini base dia. Dia dekat cylinder tu. Dia ada dekat cylinder tu. Di atas cylinder tu lah. Dia maksudnya dia bukan tergantung. Okay, ada tanya ada recording tak? Ada. Nanti saya upload dalam YouTube. Upload dalam YouTube. Okay. So, mana saya tadi? Okay. So, dia bagi ada maklumat dekat sini. Dia kata
Cone tadi, radius dia 6 cm. So, cone tadi radius dia 6 cm. So, siapa yang 6 cm? Ini radius untuk cone. R sama dengan 6. Saya tulis R besar sebab cone tu kat luar. So, sebab silinder pun ada R. So, silinder punya R saya panggil dia sebagai R kecil. So, R kecil tu kat sini lah. Ni R kecil. So, R besar yang R cone ni tadi. Okay. Dan height. Height of 10 cm. Height ni milik siapa? Baca betul-betul soalan. A cylinder is inside a right circular cone of radius. Cone of radius. So, radius 6 cm ni milik cone. Height 10 cm ni pun milik cone juga. So, height 10 cm tu kat mana? Daripada atas sampai bawah ni. So, ini adalah kita punya height. So, sebab silinder pun ada height. Cone pun ada height. So, height untuk cone ni saya panggil dia H besar. So, H besar ni sama dengan 10. So, ini yang soalan tu bagi. Saya tak buat apa-apa pun lagi. Saya tak buat apa-apa working pun lagi. Saya cuma lukis dan tulis apa yang soalan tu minta. Soalan tu bagi. Okay. So, berbalik kepada soalan kita. Find the radius, height and maximum volume of the cylinder. So, sekali lagi saya kata bila soalan optimization ni, kita kena tengok siapa yang dia nak maximum. So, yang dia nak maximum sekarang adalah maximum volume. So, sekarang volume yang akan jadi kita punya subjek dalam kes kita ni. So, volume of a cylinder is equals to maximum volume of the cylinder. Sebab tu saya buat V cylinder. Sebab saya tak nak buat confuse dengan V cone. So, kita nak V cylinder. V cylinder adalah pi R squared H. So, ini adalah volume untuk cylinder. Okay. Sebab kita nak maximum volume of cylinder. So, kena differentiate lah. dV. Sekali lagi kita ada masalah sebab dalam ni ada R dengan ada H. So, tak boleh. Tak boleh nak differentiate lagi. Sebab apa? Sebab ada R dengan H, ada dua variable. So, kita kena tengok dulu apa relation di antara R dengan H. So, nak tengok relation di antara R dengan H ni, saya akan rujuk kepada lukisan saya tadi. Okey, sebab dalam ni kita nampak kita ada R besar, H besar. So, kalau awak perasan, kita ada dua segitiga kat sini. Okey, ini segitiga yang warna hijau ni adalah segitiga yang besar. So, kalau saya lukis balik segitiga tu, dia macam ni. Dia kata right angle kan. So, bila right angle kat sini 90 darjah lah. Okey, so segitiga yang warna hijau ni adalah segitiga yang besar. Which is dia punya height tadi 10 dan dia punya radius adalah 6. Macam tu, yang besar. Dan kalau awak perasan, kita ada lagi satu segitiga yang kecil. Ni. Yang saya dapat menggunakan R kecil, R silinder. R silinder. Ni lah R silinder. Okey. Dan ini adalah H silinder. Ni H silinder daripada sini ke sini. H kecil dia ni. Okey. Tapi segitiga kecil kita ni dia tak pakai R dengan H. Segitiga kecil kita ni dia pakai R dengan apa ini? So apa ini? Kalau awak nampak daripada atas ke bawah total dia 10 cm. So apa yang saya buat tanda soal ni? Tanda soal ni adalah 10 tolak H. So ini segitiga warna merah saya yang kecil dan ini segitiga yang besar. So lagi sekali saya ingatkan, kita tengok segitiga ni sebab kita nak compare untuk tengok relation di antara R dengan H. So daripada sini kita boleh buat relation sebab segitiga
ini hanyalah pembesaran dan pengecilan dia saja. So, dia sama segitiga ni. Sama. Yang membezakan dia adalah dia punya sisi panjang dia tu. Okey. Okey. So, untuk dapatkan nilai R dengan H ni, relation dia saya boleh buat perbandingan. So, perbandingan dia adalah 10 nisbahnya dengan 10 dengan 6 dan 10 tolak H nisbah dia dengan R. Macam itulah boleh mana-mana sahaja. So, nanti awak akan dapat boleh darab silang. Okey, kita akan dapat 10R sama dengan 6, 10 tolak H. So, kita dah dapat relation di antara R dengan H. So, daripada sini saya dapat 10R sama dengan 60 tolak 6H. Boleh pilih awak nak tengok H in terms of R ataupun R in terms of H. Sebab dalam soalan ni dia minta dua-dua. R dia minta, height dia minta, maximum volume pun dia minta juga. So, let's say saya ambil H 6H sama dengan 60 tolak 10R. H sama dengan 60 tolak 10R per H. So, 60 tolak 10R per 6. Boleh tak per H. Okay, so ini adalah relation di antara H dengan R. So, kita boleh masukkan H yang kita dah dapat ni dekat dalam ini supaya volume kita tidaklah lagi ada dua variable R dengan H. Dia akan ada jadi satu sahaja. So, V silinder kita tadi, kita boleh tulis dia sebagai pi R squared. Sebab tu saya ambil H in terms of apa? Sebab kalau ambil R in terms of apa, nanti susah nak kena squarekan dia pula kan? Which is complicated sikit lah. So, saya ambil H sama dengan apa? So, saya dapat 60 per 6. 60 tolak 10 R per 6. Okay, so dah dapat semua V ni in terms of R. So, bila dah dapat semua V in terms of R, senanglah sikit kita nak simplify dia. So, saya dapat V sama dengan pi R squared 60 bahagi 6, 10. 10 R bahagi 10 per 6 dapat 5 per 3. So, 5 per 3 R. Okay, saya cuma simplify yang dalam bracket ni saja. Saya belum differentiate lagi sebab kita nak cari maximum volume tadi kan. So, yang ni saya boleh expand supaya senang saya nak differentiate. Tak boleh expand satu-satu macam ni sebab kat sini ada R lagi. Kalau nak terus expand kena pakai, kalau nak terus differentiate kena pakai product rule. Tapi sebab saya nak expand dulu, so saya dapat 10 pi R squared. 10 pi R squared tolak 5 per 3 pi R cube. So, bila dah dapat macam ni, senanglah sikit kita nak differentiate. So, dV over dR sama dengan 20 pi R tolak 5 pi R squared. Okay, power bawa depan, power berkurang. Sebab kita nak cari maximum volume, kita kenalah samakan dV over dR ni dengan kosong. So, 20 pi R sama dengan 5 pi R squared. So, kita dapat yang ni bawa pergi sebelah, kita dapat R squared over R sama dengan 20 pi bahagi 5 pi. Okay, saya boleh buat shortcut tapi takut ada yang tak faham nanti. So, 20 bahagi 5 is 4. So, R is equals to 4. So, R equals to 4. When R equals to 4, we can find our H. H is equals to 60 minus 10R over 6. So, 60 minus 10 times 4 over 6. Kira lah dapat berapa? Dapat 60
Tolak 40 bahagi 6. So, dapat 10/3. 10/3. Ini semua dalam cm dalam cm. So, ni 5 cm. Ni pun cm juga. So, H. Dan last sekali, R kita dah dapat. H kita dah dapat. Dan V is equals to, masukkan balik dalam equation asal. V equals to pi R squared H. V equals to pi R squared H. Pi R kita 4. H kita 10/3. So, darab 16. Darab pi. Awak akan dapat 167.55 cm. Okey, ataupun 160/3 pi sentimeter cube. So, ini adalah jawapan untuk radius, height dengan volume yang maksimum. Okay, kita boleh terus jejari nilai H dengan nilai V ni sebab nilai R tu ada satu sahaja. Don't worry, you can check whether this is a maximum or not using second derivative test. Okay, sebab dia ada satu nilai saja. So, itulah jawapan dia. Okay, saya dengar tadi macam ada yang chat tanya soalan ke? Ada ke? Okay, kalau nak tanya boleh terus tanya. Tak ada. Okay. So, ini baru soal. Oh, ada orang kat tangan. Ya, nak tanya apa? Yang kat tangan tu? Sorry madam, Ya. tertekan. Oh, tertekan. Tertekan stres ke apa? Okay. Kita tengok seterusnya. Nampak lagi kan skrin saya? So, inilah saya ulang balik soalan tadi. Dia minta V maksimum. So, saya start dengan formula V tapi tak boleh nak differentiate. Bila tak boleh nak differentiate, saya kena cari dulu relation R dengan H. So, tadi panjang lebar dah saya explain macam mana saya cari relation R dengan H tu. Masya Allah. Okay, saya compare segitiga besar yang warna hijau ni dengan segitiga merah yang kecil tu untuk dapatkan relation di antara R dengan H. Bila dah dapat relation antara R dengan H, baru kita masuk balik dalam formula V. Lepas tu baru boleh differentiate sebab V tu in terms of R sahaja. Sekejap, main-main pula dengan saya petang ni. Okay. Aduh, lepas tu, sekejap. Okay. Okay, lepas tu kita samakan dengan kosong. Kenapa dia? Okay, kita samakan dengan kosong. Lepas dah samakan dengan kosong, dapatlah nilai R. Lepas tu boleh cari nilai H, boleh cari nilai V. So, sebenarnya part yang susah dalam soalan ini hanyalah untuk cari relation R dengan H. Macam saya selalu sebut dekat student saya, kalau silinder dengan cone ni, memang kita kena cari relation R dengan H. Sebab dalam formula tu ada kedua-dua R dengan H. Kalau formula cube ke, cuboid ke, sphere ke, dalam tu ada satu je, dia tak ada height. Okay, dia ada, kalau sphere ada radius. Kalau cuboid dia ada sisi sahaja. Kalau cube pun dia ada sisi sahaja, X sahaja. So, silinder dengan cone ni, kita kena cari dulu relation dengan R di antara R dengan H supaya senang untuk kita, barulah boleh kita differentiate. Bukan senang untuk differentiate, barulah boleh kita differentiate. Okay. Saya rasa last lah kot untuk hari ni. Dah pukul 4.45 dah. Okay, tak sempat nak buat soalan rate of change. Tapi soalan rate of change saya rasa mudah saja. Optimization problem ni yang ramai juga orang confuse. Okay, ni soalan passes So, yang gubah soalan ni sangat kreatif. Dia boleh tanya macam-macam. So that's why kita kena try as many question as we can supaya kita mana tahu keluar macam soalan yang kita buat tu, at least kita tahu the pattern to do the question.
Okay, asyik buat soalan kon je. Cuba pula buat soalan yang bukan kon. Okay, so car X is travelling east at speed 80 km per hour and Y is travelling north at 100 km per hour. So sebenarnya dia bagi rate lah ni sebab ada per hour. Speed kan awak bagi yang dah belajar fizik ataupun siap awak belajar fizik kat sekolah dulu. Bila kita tengok speed, had laju, dia mesti jarak per masa. Okay, so distance over time. So what we have here, speed is actually similar to rate. Sebab rate pun over masa, so speed ni pun dia over masa jugalah. So dia kata car X is travelling east at speed 80 km per hour. So we actually have dx over dt is equals to 80. Lagi satu macam mana kita nak tahu dia over dt, kita tengok dia punya unit lah. Per hour kan. So per masa. And car Y is travelling north at 100 km per hour. Sebenarnya kita ada dy over dt is equals to 100 km per hour. So kita tahu dia per masa. As shown in the diagram below. Okay, so dia menghampiri P. Obtain an equation. Okay, ni soalan pertama. Obtain an equation that describes the rate of change of the distance between two cars. So, kalau X pergi ke P, Y pergi ke P, apakah distance dia? Ataupun dalam bahasa fizik apa? Sesaran. Jarak dia. So, jarak dia sebenarnya ini yang kita nak. So, dia bukan saja-saja bagi right angle ni kat sini. Ni sebenarnya hint untuk awak. Sebenarnya dia nak suruh awak nampak ia adalah Pythagoras theorem di antara X dengan Y ni. Kalau ini Y, kalau ini X, so kita boleh kata hypotenuse dia Z lah. So Z squared is equals to X squared plus Y squared. This is a universal formula. Semua orang pun tahu ini adalah theorem Pythagoras theorem. So Z squared is equals to X squared plus Y squared. So from here we will obtain the equation that describe the rate of change of the distance. So dia kata rate of change of the distance. So distance ini merujuk kepada Z. So kita sebenarnya nak dz over dt. Meaning that we have to differentiate this equation with respect to t. So we want d over dt differentiate. Apa maksud d over dt? Differentiate with respect to t. Z squared X squared plus Y squared. So semua ni kita nak differentiate with respect to t. Implicitly lah. Kenapa implicitly? Sebab awak bukannya ada equation in terms of t. Awak ada equation in terms of z, x dengan y. Tapi kita nak differentiate dia with respect to t. So bila kita differentiate implicitly, kita akan dapat 2z dz over dt. X squared differentiate dapat 2x dx over dt. Dan y differentiate dapat 2y dy over dt. So z dz over dt x semua kita bahagi dengan 2. Kan senang sikit kerja kita bila kita dah simplify equation ni. So kita dapat z dz over dt is equal to x dx over dt plus y dy over dt. Okay, now we actually have dx over dt here and dy over dt. So we can write z dz over dt is equals to x darab dengan dx over dt kita ada tadi 80 tambah y darab dengan dy over dt 100. Okey, dz over dt kita tak ada. Dz over dt lah yang kita nak cari sebab jarak di antara x dengan y tadi kan z. Y ni dekat dk rasanya. Y ni dekat dk. Kan? Dia ataupun banquet, tak pasti. Okey. Sorry, iklan. So, kita nak dz over dt. Kita ada 80x tambah
100Y bahagi Z. Macam tu. So, Z pula, kan kita dah ada Z tadi, asalnya Z squared equals to X squared plus Y squared. Okay, Z squared is equals to X squared plus Y squared. We can write Z in terms of X dengan Y. Z adalah square root of X squared plus Y squared. So, ini sebenarnya adalah 80X tambah 100Y bahagi square root of X squared plus Y squared. So, this is your equation for dz over dt. The rate of change for the distance between the two cars. So, z adalah distance between two cars. Kita nak rate of change dia. So, dz dt lah. This is the equation. And then the next question asks you to evaluate, hence maksudnya kena guna jawapan atas ni. Evaluate the rate of change of the distance between two cars when x travelling 0.5 km, maksudnya x dia sama dengan 0.5 dan y sama dengan 0.8. I always say to my student when we do a rate of change question, so maklumat yang terakhir dia bagi ni kita mesti sebab ada yang tak boleh kalau tak tulis, kena tulis kan. Madam kata guna last sekali. So, maklumat yang dia kata when ni selalunya memang kita kena guna last sekali masa kita nak dapatkan jawapan tu. Bukannya awal-awal awak dah substitute X sama dengan 0.15, Y sama dengan 0.08. Taklah, tu sampai ke sudah tak dapat jawapan sebab dah tak ada variable, hilang semua variable dia. Okay, so berbalik kepada kita punya equation dz over dt tadi. Okay, it's given to you when x is equals to berapa dah tadi? 0.15 and y is equals to 0.08. So masukkanlah dz over dt is equals to 80 times 0.15 plus 100 times 0.08 divide by square root of 0.15 plus 0.08 squared ni tadi. Okay, so dz over dt is equals to 117.65. 117.65 kilometer per hour. So this, okay ke? So this is how we do this question. Ada yang nak tanya apa ke? Ya, ya. Madam, Ya, Syahir. kenapa Z tu kita ganti dengan square root X squared tambah Y squared? Okay, sebab kita tak ada nilai X. Kita tak ada nilai Z. Ada nilai Z tak? Dia ada bagi tak nilai Z? Oh, tak ada. Oh, Dia pindahkan bagi, square root ke sana. dia bagi nilai X dengan Y. So, kita nak tengok Z in terms of X dengan Y. Maksudnya, relation antara Z dengan XY lah. So, saya pindahkan square ni pergi. Maksudnya, kita nak Z sahaja. So, Z adalah square root of X squared plus Y squared. Kenapa nak Z? Sebab dalam dah kita differentiate implicitly tu tadi, kita dapat Z dekat sini. So, Z inilah yang kita kena gantikan jadi X square root of X squared plus Y squared. Mana saya dapat formula ni? Ini formula teorem Pythagoras asal tadi. Yang jarak di antara K ni, Z ni adalah X squared plus Y squared. Z squared equals to X squared plus Y squared from Pythagoras theorem. Okay, Syahir? Okay, boleh. Faham. Okay, so saya ulang balik soalan ni. Kita just guna Pythagoras theorem. So the best part about this rate of change question, semua maklumat dia dah bagi sebenarnya. Kita just follow the flow sahaja. Tapi mungkin agak susah untuk kita perasan ini kena differentiate implicitly with respect to t. Sebab biasa buat soalan apa tu? Rate of
apa decreasing ke, apa air dalam cone decreasing ke, ataupun air kita masukkan dalam cone ke, sphere punya balloon ke. Selalu kita bermain dengan sphere, dengan cone, dengan silinder ni, tiba-tiba dia bagi dalam bentuk speed pula macam fizik kan. Tapi dia sebenarnya boleh buat. So bila dia bagi, tapi equation yang kita ada tu, kita dah dapat dah Pythagoras theorem, sebab semua orang pun boleh work out this one, x squared plus y squared equals to z squared ni. Tapi macam mana kita nak jadikan dia over dt? So kita kena differentiate with respect to t. This theorem Pythagoras punya equation ni. So bila dah differentiate implicitly tadi, kita dapatlah dz over dt sama dengan apa. And then just masukkan relation di antara z dengan xy. Masukkan nilai x dengan y yang dia bagi, yang saya kata guna last kali tu. Barulah dapat dz over dt. So rate of change question ni memang kita guna je maklumat yang dia bagi and follow the flow. Dan rate of change question dia mesti over dt lah. Per masa tu mesti soalan rate of change. Okay, so I hope you can try other question as well. Tak sempat nak buat lagi semua. Tak apa. Kalau ada apa-apa masalah, boleh PM saya, boleh telegram saya. Boleh juga jumpa Isnin, Selasa, Rabu minggu depan. Dan Isnin pagi semua lecturer ada perjumpaan untuk taklimat exam, dan hari Rabu kita ada program PKA juga untuk matematik. So saya buat secara online. Kalau ada yang nak join kelas saya pun boleh, tak ada masalah. So itu saja daripada saya. Thank you everyone for your time. I will upload this in the YouTube, so nanti senang nak refer. Kalau ada apa, boleh, kalau nak tahu link dia nanti boleh tanya dekat kawan-kawan H1P5, H1P6, H1P7, K1P7 dengan H2P6, sebab saya akan blast dekat dia orang lah untuk recording petang ni, dan juga saya akan bagi dekat lecturer masing-masing. So nanti boleh tanya dia orang juga. So itu saja. All the best everyone. Use your time wisely. And kalau 3 soalan yang saya buat petang ni awak tak pernah jumpa, tak pernah buat, cuba try buat lagi sekali. Biarlah soalan yang sama pun, dan tengok awak stuck dekat mana. So bila stuck, refer balik and try buat lagi sekali. Stuck lagi, buat lagi sampai awak boleh buat. Biarlah awak buat soalan tu 2-3 kali pun, yang penting awak faham macam mana nak dapatkan dia. So if you have the flow of the question, you know how to start and you know how to do the question, sepatutnya tak ada masalah untuk buat soalan-soalan pattern yang sama lagi lepas ni. So thank you everyone for your time. So I'll see you around. So thank you and have a good day. Bye. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, Thank you, madam. madam. Salam, thank you, madam. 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 Bye, madam. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you.